melompat. Aku pun nak melompat macam tu. Taklah apa jadi, jatuh ke, balik ke, aku nak buat juga. Kobarkan semangat, yakin dan tekad. Maggi cukup rasa. Maggi cukup rasa. Tak kenal tak cinta. Maggi cukup rasa. Mencari tahunya apa jua. Hebat rasa. Maggi cukup rasa. Keyakinan diri merupakan satu kuasa yang hebat. Apabila anda mula mempercayai diri anda mula melihat keajaiban. Hai, anda bersama dengan saya Nana Mahazan dalam satu lagi episod Resepi Berani bersama Maggi Cukup Rasa, merupakan satu rancangan realiti terbaru. Adalah inisiatif Maggi bagi memperkasakan wanita untuk wanita berani memulakan langkah yang pertama dan tentunya untuk memulakan sesuatu yang baru. Tak kenal, tak cinta katanya. Pada episod yang lepas kita telah menyaksikan 3 orang wanita yang mara kepusingan bimbingan mentor program ini. Mereka adalah Miza, Bibi dan juga Hidayah. Sebenarnya hampir seramai 1,000 orang ya yang daftar untuk bengkel online Maggi anjuran bersama Woman Will oleh Google. Hanya 8 orang ini saja yang terpilih dan 8 mereka haruslah mengharungi cabaran-cabaran yang kami berikan. Antaranya ada cabaran kotak misteri, resepi bonda dan juga menyediakan masakan bagi tujuan kebajikan. Daripada 8, hanya tinggal 3 orang sahaja wanita yang berani ini akan meneruskan perjalanan mereka untuk memenangi RM8,000 dana perlaburan permulaan dan juga bimbingan bersama dengan Annie Idris selama 8 minggu. Dalam program bimbingan ni, mereka akan dibimbing oleh 3 mentor Maggi. Kita ada Datin Paduka Ina Azman, kita ada Sis Sheila Rusli dan tentunya Annie Idris. Minggu ini mereka akan bersama dengan Sis Sheila Rusli dengan tema Membina Keyakinan Diri. Dan untuk episod kali ini, cabaran pertamanya adalah berani mencabar. Cabaran ini agak menakutkan, tapi ini penting untuk membina dan menguji sebenarnya keberanian dan juga keyakinan mereka. Sebelum kita ke cabaran, apa kata kita bersama dengan Sis untuk sesi Membina Keyakinan Diri. Jom! Hai, Assalamualaikum. Salam, Sis. Alright, untuk kelas kita hari ini, membina keyakinan diri ni, Sis rasa setiap daripada anda bertiga mesti ada keyakinan diri. Kalau tak ada keyakinan diri, mungkin you all tak sampai ke pusingan ini, betul tak? Betul. Okey, so confident tu memang perlu ada pada setiap manusia sebenarnya. Betul, Sis. Okey, Sis nak tanya, adakah you all rasa you all berani, cukup berani? Cukup berani, Sis. Sebab tak ramai orang berani berdepan dengan saya. Kami cuba untuk berdepan dengan Sis. Tak. Dia bila dah sampai sini, jangan cuba dah. Tak tahulah hari ni. Dia punya dup tu kaki pun dah ini kan. Debaran dia memang lain, babe. You all mesti fokus dengan apa yang you all nak buat. You all kena tanamkan semangat dalam diri. Yang, every morning bila you all bangun tidur, you all mesti cakap macam, Alhamdulillah, okey, Allah bagi kita nyawa lagi. Alhamdulillah, kita ada lagi satu hari untuk jalankan kehidupan kita. Alhamdulillah, I want to do better than yesterday. Kalau kata awak dapat 1 DM condemn awak punya masakan awak, okey, macam mana? Jika saya dapat 1 DM condemn masakan saya akan perbaiki setiap kekurangan saya. Saya jenis macam langgar je apa jadi. Langgar je tak boleh, no. Kau tak boleh langgar je. Tak boleh. Kita nak buat apa-apa, kita kena ada proper plan, ya. Semua orang tahu dia garang dan saya rasa takut juga. Langgar saja salah Nampak masalah, nampak cabaran, you kena tackle benda tu. You kena hadap dan fikir macam mana aku nak solve problem ni. Macam mana Sis hadap? Macam mana perasaan Sis bila Sis Dan macam-macam. Agak menakutkanlah bila tengok muka dia. Dari jauh pun boleh dengar suara dia yang agak besar. Sabar. Jawapan dia adalah sabar. Awak kena sabar dan awak kena kuat. Mentally, physically strong in order to berjaya. Kita kena kenal diri kita. Kita kena tahu apa keistimewaan daripada diri kita. So, bila kita tahu kelemahan kita, dekat situlah kita perbaiki. Alright, so Sis rasa untuk kelas membina keyakinan diri habis di sini. Okay. Dan ini dia cabaran untuk Miza, Bibi dan Hidayah. Baik. Apa agaknya dalam ni ya? Baik, tapi kalau tadi kita dah tengok perkongsian, banyak sebenarnya Sis berkongsi mengenai keyakinan diri dan tiba masanya untuk cabaran yang pertama. Cabarannya ialah
memang ada dia naik kat bulu rumah ni, kat leher tu. Rasa nak lari pun ada. Tambah dia dah loncat-loncat kan. Masa tu saya dah bayang dah bila aku. Bila dia buka tu dengan melompat-lompat, awak rasa? Saya makan ikan keli. Okey, saya beli ikan keli, tapi saya tak pernah siang. Kita tunjuk-tunjuk, cakap potong 2. Siap. So kalau you all kata you all betul-betul berani, so tunjukkan pada sis cabaran ni. Mereka diberi masa 15 minit untuk menangkap dan menyiang seberapa banyak ikan keli yang boleh. Yang menang adalah kuantiti ikan keli yang terbanyak. Sis, Ya. cukup rasa? Cukup berani. Jom kita mulakan sekarang. Ikan kau dah jatuh ke lantai. Sebab ikan keli tu saiz yang besar, so saya fikir tangan saya nak pegang dia, sebab saya tak tahu sampai nak pegang kepala, badan dia ataupun ekor dia. Fish tu masuk dalam. Astagfirullahalazim. Kepala Dayang. Dayang, kau kata tadi ikan tu takut kau. Itu kau yang takut ikan tu. Saya fikir saya punya meja tu kosong, aku kena buat juga. Taklah apa jadi, jatuh ke, terbalik ke, aku kena buat juga. Yes! Jangan boleh. Kita kena robohkan dulu ketakutan yang ada dalam diri. Dia punya geli boleh sampai ke lutut tau. Dia punya geli kita saya tak payah makan. Melompat. Aku pun nak melompat macam tu. Masa tu saya dah bayang dah bila aku. Baiklah, masa untuk cabaran ini tinggal 10 saat saja lagi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Masa dah tamat. Cabaran yang pertama iaitu berani mencabar. Ya. Kita telah pun mencabar mereka Ya. untuk menangkap dan menyiang ikan keli seberapa banyak yang boleh. Dan sekarang kita bersama dengan Hidayah. Hidayah dapat 1, 2, 3, 4 ekor. Sis tengok dari gaya lirikan manja ikan keli tersebut, adakah disiang dengan cara yang baik? Okey, sis rasa cara Daya bersihkan ikan ni salah lah sebenarnya. Okey. And kalau kita makan ikan ni dekat kedai, okey, walaupun saya tak makan ikan ni, tapi kita nampaklah ikan ni kadang-kadang ada jual dekat kedai nasi nasi campur Lauk kan. campur tu, So ikan tu akan ada seekor-seekor, betul? Betul. Dan kepala dia elok lagi kan? Cantik. Kepala kau kenapa? Ya, dan kepala dia tak jadi macam gini. Tu first time ambil ikan keli, berlendir tangan semua. Saya cuba atasi geli tu. Lepas tu end up dia cakap macam tu. Jadi saya rasa macam down sikit. Dia sebenarnya ada cara. Kalau kita makan ikan keli, kita tengok belakang dia mesti dipotong. Betul tak? Hidayah, awak tak boleh ambil mudah tau. Saya ni jenis hati kecil sikit. Cepat meleleh lah. Awak dapat 6 ekor Adalah nampak perut dia terbelah, tapi walaupun perut dia terbelah, tapi dia masih tidak bersih. Sekurang-kurangnya terbelah. Saya tak pernah pegang ikan keli. Saya tak makan ikan keli. Tapi untuk saya masak di rumah ikan keli tu memang tidak. Awak berani sebab awak tangkap 6. Itu je dia menang. Walaupun awak dapat gerul macam nak menangis tadi, tapi you manage to catch 6 ikan keli. Yang tangkapnya saya. Dia kata yang siang pun saya. Nak tak nak saya memang kena buat dan saya boleh buat. Masa dalam kelas tadi, Bibi antara yang very agresif, macam Outspoken. nampak sangat bersemangat, sangat berani. Yang you cakap, yes, saya berani. Tapi bila saya tengok hasil ikan keli yang ditangkap dan dibersihkan, dia tidak balance dengan keberanian awak. Saya rasa kan kalau dia tak komen pun saya rasa kalau dia beri peluang untuk saya lari, agaknya saya lari tau. Awak makan ikan keli tak? Makan. Kalau ikan keli macam ni dihidangkan pada awak, apa awak akan cakap? Kenapa ikan ni macam ni? Exactly. Allah. You rasa tak mati ke ada saya kat situ?
Tapi tak kisahlah, kan? Ada saya dah menangkap. Okey, saya dah belah dua. Menangkap tu satu hal Hidup nak siang. Tok Umar memang taklah. Walaupun persembahan ikan ni tidak sesempurna yang sis harapkan, apa yang sis boleh cakap, diorang bertiga memang berani lah. Diorang tak macam orang kata apa give up ke ataupun surrender ke. Sorry sis, kalau ikan ni saya tak boleh. Saya tak berani menenangi tepi bucu ke dan kita kena pujuk dia ke, tak payah. Maknanya you all berani juga dan cuba sedaya upaya untuk menangkap ikan tu sebanyak yang you all boleh. Yang penting ada ikan atas meja daripada tak ada langsung. Hidup lagi nampak? Nampak roh dia ada lagi. Kau berdosa. Memang dia cari kau malam ni. Okey, jadi siapakah yang akan memenangi cabaran yang pertama ini? Keputusannya sekejap lagi. Terus setia bersama kami di Resepi Berani bersama Maggie Cukup Rasa. Kembali lagi di Resepi Berani bersama Maggie Cukup Rasa. Kalau tadi kita dah saksikan mereka melengkapi cabaran yang pertama, iaitu cabaran berani mencabar. Sis Sheila tadi pun dah mengadili mereka, dah tengok dah caranya. Mungkin sis boleh umumkan siapakah pemenang untuk cabaran pertama kita? Untuk cabaran hari ini, pemenangnya adalah Miza. Suka bercampur dengan terharu. Suka tu tak sangka saya boleh berjaya buat cabaran. Sebab memang saya tak tahu macam mana nak sayangkan kali itu sebenarnya. Sebenarnya saya ni seorang yang tak berapa banyak cakap. Apa yang saya nak belajar daripada Sis Sheila Rusdi, cara dia berdepan dengan orang ramai. Confident dia berdepan dengan orang ramai, bercakap dengan orang ramai dengan suara dia yang jelas. Dia berani berkata-kata. Kembali ke cabaran yang kedua, iaitu berani menghadap. Bila kita nak melangkah ke hadapan, mungkin akan ada banyak halangan yang mengganggu kita untuk terus melangkah ke depan. Okey, untuk cabaran yang kedua ni dinamakan berani menghadap. Setiap menti haruslah membuat satu demonstrasi masakan resepi mereka sendiri dan mereka haruslah menerangkan langkah-langkah, cara-cara penyediaan resepi tersebut tetapi di hadapan penonton. Bila kita nak masak depan netizen, kau tahu lah kan netizen sekarang ni dia boleh tanya kau soalan apa saja. Kita kena bijak menjawab soalan. Kita kena ada general knowledge. Okey, baiklah. Kalau Miza dah bersedia, cukup rasa, cukup berani, mulakan sekarang. Assalamualaikum dan selamat petang. Bertemu sekali lagi bersama saya, Miza. Okey, resepi saya hari ini adalah resepi pada arwah ibu saya, iaitu kari ikan bawal bonda. Saya tak pernah buat demo masakan depan orang ramai. Gementar tu ada sebab dalam satu masa ada banyak benda yang kita kena buat. Okey, rempah ni kita kena tumis sampai naik bau ataupun pecah minyak. Miza, Ya, saya. tadi awak ada cakap pasal pecah minyak ya. Kalau kita orang Melayu mungkin kita biasalah dengar kan. Tapi kalau kita nak terangkan pada orang luar, apa maksud pecah minyak? Minyak tu atas darat. Minyak tu di atas darat. Maksudnya rempah tu di bawah, minyak tu dia akan terampung di atasnya. Dalam erti kata lain lah yang saya tahu, minyak tu di atas darat. Kadang-kadang ada terms yang orang tak familiar. Jadi dia punya explanation tu kena lebih jelas. Hari ini saya akan buat salmon with lemon butter sauce and mashed potato. So first kita akan marinatekan kita punya ikan dululah. Okey. Kita biarkan dia marinate sekejap. Hai Hidayah. Saya. Salmon ni bukan makanan orang kaya. Macam mana orang biasa nak masak benda ni? Macam mana orang biasa nak makan benda ni? Macam nak dia boleh buat kat rumah. Okey, biasa kita akan tunggu time gaji lah. Saya ada tersilap satu soalan tu. Dia tanya saya, macam mana kalau orang kampung nak makan? Lepas tu saya cakap lah, tunggulah bila gaji. Itu memang sebab saya pressure, saya tersalah cakap. Hari ni, okey macam biasa masakan yang kita ada kat rumah, tapi hari ni Kak B memang nak kongsi resepi ayam santan bercili. Buat presentation pernah, tetapi bukan masak. Dua benda yang berbeza. Kak Abi cakap Kak Abi buang kulit kan? Ya. So kenapa Kak Abi buang kulit ayam tu? Okey, bila saya guna bahan yang berkuah, okey, saya suka ayam tu tak ada kulit sebab bila dah ada macam lembek-lembek tu kan, saya macam saya sendirilah tak suka. Dayah, kenapa senyap sangat ni? Suara mana? Okey,
Saya sangat pemalu. Saya nak bercakap sesuatu benda tu saya memang malu. Nak memulakan conversation tu saya memang sangat susah. Tapi saya cuba lakukan apa yang saya boleh. Lepas tu bila dia agak-agak macam panas sikit baru kita masukkan salmon kita. Secara jujurnya, sis nak dengar suara dia. Balikkan salmon ni. Asparagus. Sekarang ni Kak Bi mau fokus pada ayam kan? Ya. Kalau selain daripada ayam tu boleh ke? Sebenarnya. So, adakah barang-barang ingredients yang dipakai sekarang kena ke tidak dengan seafood tu? Saya nampak macam makanan awak ni, apa yang awak masak ni biasa-biasa lah. Apa yang buatkan awak rasa makanan awak ni unik? Ibu mak saya sendiri pun, kalau masak dia akan bubur 3 sekawan juga. Okey. So apa differentnya? Differentnya. Awak cakap tadi 3 minit kan? Saya. Macam mana awak tahu 3 minit dah sekarang? Saya tak nampak bawa tengok jam ke apa ke? Kita just tengok dia ada layer tau. Dia akan masak di pertengahan layer tu. Masa saya ditanya soalan-soalan tu, rasalah pressure sikit sebab saya nak fokus pada makanan, saya nak fokus netizen-netizen di depan saya. Memang sangat mencabar lah. Komunikasi dengan diorang tu pada saya tak ada masalah. Walaupun terasa ada orang kata kekok kat situ, saya sebenarnya confident, saya menang. Okey, tak, bau dia sedap. Tapi bila sis tengok warna dia tak begitu kau. Ya, 10 saat saja tinggal. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Masa dah tamat. Gerak Hidayah. Tahniah dan syabas ucapkan kepada semua menti kerana berjaya mengharungi cabaran yang kita berikan hari ini, sis, ya. Mereka ni sahut segala cabaran yang kita berikan ni untuk menepis rasa ketakutan dan meyakinkan diri mereka bahawasanya mereka boleh melaksanakan tugasan dengan sebaik mungkin. Walaupun tadi ada rasa cemas sikit, mungkin ada rasa macam takut, suara menggigil sikit dan sebagainya, mungkin sis boleh komen secara keseluruhan. Okey, apa yang sis nampak tadi ya? Mungkin ini kali pertama you all masak depan audience ya, dan audience kita adalah netizen yang memang suka mencari kesalahan dan kesilapan kita. Okey. So di situ sebenarnya dia memberi test kepada kita sama ada kita boleh tak kawal situasi itu ataupun situasi itu yang mengawal kita. Okey? Sebab bila you memberi jawapan yang tepat, yang bernas, dekat situ harga yang paling mahal untuk setiap daripada anda. Maknanya, you menunjukkan kepada netizen, kepada penonton bahawasanya you all orang yang bijak. Kita dah tengok macam manakah mereka bercakap dengan audiens. Sekarang ni kita nak tengok dan nak tahu keputusan untuk cabaran kedua. It's all about balance. Maknanya apa? Ingredients you kena balance. You tak boleh guna satu ingredients yang banyak sampai dia overpower rasa yang sebenar. And I think Bibi, you were too excited. You were too excited, overconfident sampai you lupa tentang balance, rasa balance pada masakan you. Saya tak kecil hati dengan komen dia sebab itu dah memang diri kita. Mungkin terlebih. Hidayah terlalu fokus pada makanan sampai Hidayah tinggalkan penonton. Tak boleh. Ya? Miza tengah-tengah sebenarnya. Miza cuba nak menjawab soalan, Miza cuba nak menyediakan juadah yang bertepatan dengan rasa. Tapi dekat situ pun saya nampak ada sikit kesilapan dekat situ. Bila sis cakap macam tu, maksudnya saya perlu perbaiki lagi. Saya di borderline tu, saya kena upkan lagi. So untuk cabaran, berani menghadap pemenangnya. Hidayah. Bila masuk je dalam cabaran Maggi ni, saya tak pernah rasa saya akan menang apa-apa. Okey, kenapa saya pilih Hidayah? Okay. Walaupun Hidayah banyak ya mendapat asakan daripada netizen tadi, tapi you
pandai mengawal situasi tu, maknanya you tidak teremosi dengan soalan-soalan yang ditanya. Saya cuma hanya cuba yang terbaik je. Apa yang saya boleh buat, all out. Dan you tidak mengganggu fokus you pada masakan you. Listen, tiga orang ni, cooking is all about balance. Tahniah sekali lagi kepada Hidayah dengan memenangi cabaran yang kedua ini. Kalau bercakap tu pada saya tu dah memang forte saya lah, dah makanan saya kan. Okey. Tetapi mungkin juri nampak lain. Saya tak mau berhati-hati lagi dan saya nak cuba yang lebih berani lagi selepas ini. Berakhirlah sudah episod kali ini. Nak ucapkan terima kasih berbanyak-banyak kepada Sis Sheila Rusli atas segala tunjuk ajar dan juga tips yang telah pun dikongsikan. Harapnya menti dapatlah berbuat persiapan sewaktu sesi pusingan akhir nanti bersama dengan panel pelaburan. Pada episod akan datang, jangan lupa untuk bersama dengan saya lagi di Resepi Berani bersama Maggie. Cukup rasa, tak kenal, tak cinta. Tak kenal, tak cinta.